Untuk hari ini kita akan pergi kepada topik yang berikutnya, iaitu eggs. Telur ni boleh dikatakan amat sinonim lah dengan kita. Okay? Sebab telur ni banyak digunakan dalam masakan-masakan. Sebagai contoh, kalau kita makan nasi lemak tidak lengkap jika tiada telur. Okay, sama ada telur rebus ataupun telur goreng, telur mata kan. Dan telur ni biasa dikaitkan dengan makanan di waktu pagi sebagai kita punya sarapan. Okay, nanti saya terangkan kenapa telur ni biasa dimakan waktu pagi. Jadi composition, bila kita cerita pasal telur ni, kita nak faham lah telur ni apa dia kan. Apakah komposisi-komposisi yang ada di dalam telur. Selama ni mungkin kita biasa makan je kan. Cumanya kita mungkin ada yang tahu dan mungkin ada yang kurang tahu berkenaan apa yang ada di dalam telur. So, komposisi telur. Telur ni kalau ikutkan yang biasa kita tahu, dia ada telur putih, dia ada telur kuning. Sebenarnya ada banyak lagi komponen-komponen ataupun komposisi di dalam telur itu sendiri. Yolk. Okay, telur kuning. Telur kuning ini high in both fat and protein. Contain iron and several vitamins. Color ranges from light to dark yellow depending on the diet of the chicken. Baiklah. Dalam telur kuning ini, okay, dia mengandungi fat dan juga protein yang tinggi. Okay, disebabkan itu kalau untuk orang-orang yang diet, biasanya dia akan elakkan untuk makan telur kuning. Kalau anda pernah lihat ada orang makan telur, dia makan telur putih sahaja, telur kuning dia tak makan. Disebabkan oleh telur kuning ini mengandungi fat dan protein yang agak tinggi. Dalam masa yang sama dia ada mengandungi iron dan juga beberapa vitamins di dalamnya. Kalau anda perasan, bodybuilder yang bina badan ni kan, bina badan ni biasa makan telur dan bukan sebiji telur dia makan, berbiji-biji telur yang dia makan. Okay, salah satu sebabnya oleh kandungan protein yang agak tinggi di dalam telur tu, dalam kuning telur especially. Protein ini digunakan untuk muscle building, untuk membina otot. Jadi bila orang buat bodybuilding ni biasanya dia punya muscle-muscle dia tu akan injured. Okay, walaupun tak nampak secara fizikal, kita tengok muscle-muscle bodybuilder ni bila dia workout, dalam fisiologinya otot-otot dia bila dia workout dia ada damage. Okay, jadi dia makan telur yang banyak untuk replenish, untuk dia membina balik otot-otot dia yang mana yang ni lah yang damage ni. Okay, iron dan several vitamin. Okay, color ranges from light to dark yellow depending on the diet of the chicken. Kalau anda perasan juga, telur kuning ni dia berbeza-beza warna. Katakan saya bagi contoh, kalau anda beli telur ayam kampung, kuning telurnya warna lain. Okay, kalau anda beli telur yang biasa di pasar raya tu, telur grade A, B, C tu, yang itu warnanya agak lain. Kalau anda beli telur yang mahal sikit, kalau telur yang ada omega 3, omega 6 tu, kalau anda perasan warnanya warna orange sikit. So warnanya berbeza-beza. Apakah yang menyebabkan warna yang berbeza ini? Warna yang berbeza ini adalah disebabkan oleh diet yang dimakan oleh ayam tersebut. Ayam ada yang diberi makan dedak. Tapi kalau macam ayam-ayam omega, yang telur omega 3, omega 6 tu, macam mana telur tu boleh ada omega tersebut? Okey, ini adalah disebabkan oleh makanan ayam itu sendiri dimasukkan vitamin omega tersebut. Bila ayam tu makan, maka ada dalam badan ayam tu, apabila dia bertelur, maka terhasillah telur-telur omega ni. Seterusnya, egg white ataupun putih telur. So, apa yang ada di dalam egg white ini adalah primarily
albumin protein. Protein juga. Okey. Jadi kalau orang nak bina badan ni, jadi dia makan telur putih sahaja. Okey, ada juga yang macam tu. It is clear and soluble when raw, but white and firm when coagulated. Coagulated ataupun coagulation ni, kalau anda masih ingat yang kita belajar pada topik pertama tu, bila kita cerita pasal protein, dia ada proses coagulation. Dan coagulation ni dia boleh berlaku di atas pelbagai sebab, dan salah satu sebab adalah apabila dia protein bertemu dengan heat. Okey, protein bertemu dengan heat, dia akan coagulated ataupun memejal. Dalam egg white ni juga, dia mengandungi sulfur. Okey, sulfur pula. Saya nak cerita sikit pasal sulfur. Okey. Anda perasan tak kalau anda pergi makan kenduri kahwin, kan ada bunga telur ataupun telur kenduri lah orang panggil kan. Kalau perasan betul-betul, bila anda belah telur tu, telur yang bulat sebiji tu anda belah, okey. Di antara kuning telur dengan putih telur, okey. Dan biasanya kita tengok dekat kuning telur ni lah. Bila kita nak makan tu kan, dia ada warna macam kelabu kehijau-hijauan. Itulah sulfur. Okey, itulah sulfur. Bila dia masak, sulfur tu dia akan nampak lah warna yang kelabu-kelabu, yang warna yang hijau-hijau tu. Seterusnya, shell. Okey, kulit telur merupakan sebahagian daripada telur itu sendiri. Jadi, pada bahagian shell ataupun kulit telur ini, dia adalah fragile and also porous. Fragile ni dia mudah pecah lah, mudah pecah. Porous ni dia dia mengandungi lubang-lubang kecil. Okey, porous tu maksudnya lubang-lubang kecil. Okey. Allows odor and flavor to be absorbed by the egg. Allows the egg to lose moisture even if unbroken. Disebabkan oleh pada kulit telur ini, dia ada lubang-lubang kecil, pore ni kan. Biasa pore ni kita kat kulit muka kita ada pore tu kan, yang bintik-bintik, yang lubang-lubang pore tu kan. Samalah juga macam telur. Sebab tu, okey, ini saja je lah nak share dengan anda, okey. Sebab tu kalau anda perasan, kalau ada setengah-setengah iklan skincare yang produk kulit muka apa semua ni kan, kalau anda perasan dia menggunakan telur, dia ambil dia punya produk skincare tu, dia calik dekat telur. Sebab apa? Sebab telur, kulit telur dan juga kulit muka, dia lebih kurang sama. Dia ada pore, dia ada lubang-lubang kecil tu. Okay, sebab itulah yang produk-produk kosmetik, ada setengah-setengah iklan yang saya pernah tengok, dia menggunakan telur, kulit telur tu lah sebagai dia punya tempat untuk dia calik-calik dia punya produk kosmetik tu. Okey? Sebab kulit muka dengan kulit telur lebih kurang sama. Baik, disebabkan oleh ada lubang-lubang kecil tersebut, okey, bila kita kata ada lubang kecil, maksudnya elemen-elemen daripada luar dia boleh masuk ke dalam telur, dan elemen-elemen di dalam telur dia boleh keluar. Sebab tu dalam poin nombor 2 ni dia mengatakan bahawa the shell allows odors, bau, odors ni bau, and flavors to be absorbed by the egg. Telur, kalau anda simpan dalam peti, saya bagi contoh telur kalau anda simpan di dalam peti, diletakkan bersama durian sebagai contoh. Telur yang kita simpan sekali dengan durian di dalam peti, kita biarkan dalam 2-3 hari, lepas tu anda cuba masak telur tu. Okey, anda akan dapat rasa telur tu dia ada bau durian. Okey, dia ada bau durian. Disebabkan oleh dia boleh menyerap bau durian tersebut. Okey, macam mana pula dengan flavor? Flavor ni pula, katakan anda buat telur masin. Telur masin tu, apabila dia dihasilkan, telur masin ni tak dipecahkan kulitnya. Tetapi macam mana telur tu boleh masin di dalamnya sedangkan tak dipecahkan kulitnya tu kan? Okay, basically konsepnya inilah. Disebabkan oleh kulit telur tu dia porous, dia ada lubang-lubang kecil tu. Orang kita panggil peram ataupun perap
okey, telur tu diperak dalam air garam, okey. Dan air garam tu akan meresap masuk ke dalam telur itu. Itulah dikatakan dengan it allows odor and flavor to be absorbed by the egg, melalui kulit telur tersebut. Point nombor 3, allows the egg to lose moisture even if unbroken. Okey, kalau anda tengok di bahagian telur ni terdapat air cell, kita panggil air cell. Bila kita masak telur kan, kita rebus telur, especially bila kita rebus telur. Bila kita rebus telur, perasan tak dekat bahagian bawah telur ataupun saya panggil bontot telur tu lah, kat bontot telur bawah tu dia ada lekuk. Lekuk tu terhasil disebabkan oleh air cell yang dalam gambar telur tu kan, dekat bahagian hujung belah kanan tu, air cell. Okey, disebabkan oleh udara. Kalau anda pernah dengar orang kata macam mana kita nak check kesegaran telur, macam-macam petua lah, tapi salah satu petua adalah untuk kita merendamkannya di dalam air sampai dia tenggelam. Okey. Kalau telur yang fresh, dia akan tenggelam sampai ke dasar, lagi berat maksudnya. Kalau telur yang kurang fresh, dia punya air cell tu makin membesar. Air cell dia makin besar dan disebabkan oleh ada air cell ini, ada sel udara di dalam telur tu, itulah yang menyebabkan telur tu dia timbul. Telur yang tak fresh mengandungi air cell yang lebih besar kerana moisture dia telah hilang. Okey, moisture di dalam telur itu telah hilang. Sebab itulah makin lama moisture-nya makin hilang, air cell tu makin besar. Semakin besar air cell, bila kita test untuk freshness tu, sebab itulah telur tu dia timbul, dia naik ke atas. Understanding eggs, grades and quality. The best grade has a firm yolk and white that stand up high when broken onto a flat surface and do not spread over a large area. Used for fried or poached egg. Telur yang kualiti dan grade-nya yang bagus, kalau anda dapat tengok bila dipecahkan, kuning dia tu seperti dalam gambar yang background hitam tu kan, anda dapat tengok kuning dia tu membonjol ke atas. Dia fresh, dia masih firm. Dia tak, bila kita pecah tu dia spread, okey, dia leper, dia spread macam tu. Telur yang fresh macam ni lah rupanya. Putih telur pun kalau anda perasan pada putih telur tu dia ada dua tau. Kalau telur yang fresh ni, dia putih telur tu awak nampak dia macam ada dua ada dua side. Satu putih telur yang agak pejal tu dia dekat dengan kuning telur. Okey, kemudian dia ada yang cair tu sikit dekat tepi yang pekat tu tadi. Okey. Lagi kurang kesegarannya, dia lagi orang kata apa, cair, dia lagi cair. Okey. Telur yang berkualiti ini, high grade and quality eggs ni biasanya digunakan untuk digoreng, fried ataupun di-poach. Tapi kejap lagi saya akan, kalau ada video saya akan tunjukkan macam mana nak buat poach egg ni. Grade B eggs, macam dalam gambar tu kan. Okay. Grade B eggs as seen from the top and side. Note how the white and yolk lose thickness and spread more in the lower grades. Okay, untuk grade yang lebih rendah, kalau anda dapat tengok, dia punya kuning telur tu dia leper sikit. Okay, dia leper sedikit dan dia punya putih telur pun dia makin cair. Okay, dia akan lose thickness, kepekatan dia akan berkurangan. Biasanya kalau telur yang grade makin ke bawah, kita akan gunakan untuk scramble egg. Scramble egg ni telur apa telur hancur. Okay, scramble egg. Dan juga untuk baking. Baking ni kalau kita nak buat kek ke apa kan, kita buat kek kan kita campur dengan tepung apa semua tu, basically dia punya rupa dia tu dah tak nampak. Okay, sebab tu dia digunakan dalam baking. Kalau untuk fried ataupun poached egg tu kita nak dia firm, okay, supaya dia nampak cantik. Maintaining quality. Proper storage is essential for maintaining quality.
telur ni ada cara-cara penyimpanan yang bersesuaian untuk kita mengekalkan kualitinya. Eggs keep for weeks if held at 2 degrees Celsius but lose quality quickly if held at room temperature. Sebab itulah kita simpan telur di dalam peti. Eggs can lose a full grade in 1 day at warm kitchen temperature. Katakan kalau dapur kita agak panas, okay, telur tu dia mudah untuk hilang ataupun downgrade dia punya quality. Store eggs away from food that might pass on undesirable flavor or odors. Simpanlah telur berjauhan daripada makanan yang anda tak mahu bau makanan tu. Macam saya bagi contoh tadi, letak telur sebelah dengan durian. So bau durian kan kuat. Nanti kan telur awak tu nanti berbau durian. Test for freshness. Ujian untuk menguji kesegaran telur. The shell of a newly laid egg should be slightly rough. Telur ayam, kalau siapa yang duduk kat kampung ataupun balik ke kampung kan, kalau ada ayam baru bertelur, anda cuba pegang telur ayam tu. So telur ayam tu dia akan sedikit kasar. Okay, dia akan jadi sedikit kasar. The egg should feel heavy. Telur itu dia sepatutnya dia rasa sedikit berat. Loss of weight due to evaporation of moisture show that the egg is stale. Stale ni dia tak fresh lah, tak fresh maksud dia. Macam saya cakap tadi, bila telur tu makin lama, dia akan hilang moisture disebabkan oleh pore. Okay, ada pore dekat lubang-lubang kecil dekat kulit telur tu, so dia akan lose dia punya moisture. Shake it gently close to your ear. Boleh juga kalau kita goncangkan telur yang mentah tu, raw eggs tu yang belum dimasak, kita goncangkan dekat tepi telinga kita cuba dengar. Katakan telur yang fresh, dia tak bunyilah kuat. Telur yang kurang fresh sebabkan oleh dia punya air cell tu dah makin besar, so dia akan bunyi lebih kuat lah dia punya bunyi tu. Test of buoyancy or flotation test. Yang saya kata tadi tu, kita test dalam air. Ada yang kata guna air biasa, ada yang kata guna salt water. So kalau kita guna air yang biasa, kita guna air pahit kan. Okay, a newly laid egg, a week old egg dengan a 3-week old egg. Telur yang baru, telur yang seminggu, telur 3 minggu. Katalah ni telur. Okay, nampak? Katakanlah ni telur. Shape dia, bayangkanlah shape oval tu. Kalau telur tu dia fresh, bila awak letak dalam air dia akan flat macam ni. Makin dia kurang fresh, dia akan menaik. Dan telur yang kurang fresh, dia akan berdiri tegak macam ni. Okey, harap-harap boleh faham lah menggunakan contoh ni. Seterusnya, dispersion test. Okey, dispersion test. Dispersion test ni yang macam dalam gambar tu. Yang macam saya beritahu tadi, telur yang fresh, dia akan lebih firm. Dia akan lebih solid. Dia tidak cair, dia pekat. Okey. Makin kurang fresh, makin cair jadinya telur tersebut. Okey? Boleh kot, yang ni senang je. Seterusnya adalah understanding eggs, egg size classification. Telur ni dia ada banyak jenisnya. Tapi kalau dekat Malaysia ni, kita ikut grade. Biasa kalau anda dengar, grade A, grade B, grade C. Kalau macam di negara luar, sebagai contoh di US, okay, United States, dia telah kategorikan telur ni mengikut saiz macam ni lah. Paling besar adalah telur jumbo. Dia telur ayam telur ayam. Kita jangan bandingkan dengan telur burung unta pula, dengan ostrich, okay. So kita cerita ni telur ayam. Katakan kalau telur ayam, jumbo ni saiznya macam tu lah yang ada dekat skrin tu. Kalau jumbo lebih kurang 850 gram. Minimum weight per dozen. Maksudnya 12 biji telur. Sebiji telur beratnya lebih kurang 70 gram. Kalau extra large, dia kurang sikit. Large kurang lagi.
sampailah yang paling kecil PW ni 35 gram. Kalau macam dekat Malaysia mungkin grade C ataupun grade D lah. Market form, fresh egg or shell egg, frozen egg, dried eggs. Okay. Dalam pasaran, biasa kalau kita jumpa telur segar lah kan, telur segar yang dalam tray tu, dalam sarang dia tu. Tapi di dalam industri, contohnya, contoh KFC lah saya bagi. KFC dia pakai telur juga untuk buat dia punya ayam tu. Tapi telurnya dalam bentuk yang nombor 3 ni, dried eggs. Telur yang telah dikeringkan dan dipowderkan jadi egg powder. Okay. Ada juga telur liquid egg, kita panggil liquid. Okay, liquid egg. Dia dalam tong. Okay, telur tu dalam tong dan dia dalam bentuk liquid. Basically, dia ada egg white dengan egg yolk sekali lah dalam tu. Tapi dia dah apa? Dia dah sebati egg white dengan egg yolk tu dalam tong. Okay. Frozen egg, telur beku. Tapi telur beku ni jarang-jarang lah kita jumpa ya. Sanitation. In recent years, bila kita cakap telur ni biasanya kalau tidak dibersihkan dengan betul, dia boleh menyebabkan keracunan makanan disebabkan oleh bakteria yang kita panggil sebagai Salmonella. Salmonella ni mungkin ada yang pernah dengar ya, Salmonella. In recent years, cases of Salmonella food poisoning have been caused by raw or undercooked eggs. Ada orang mengatakan bahawa telur yang mentah ini tidak berapa sesuai dimakan. As a result, cooks have been made more aware of egg-related sanitation concern. Pasteurized egg product are used in more operation. Pasteurize ni adalah salah satu proses untuk kita ni lah sanitize ataupun kita nak jaga daripada bakteria ni dia tersebar. Contohnya macam susu pastur kan, orang kata susu pastur. So telur ni pun dipasteurize juga. So untuk pasteurize dia ada dua cara untuk pasteurize. High temperature short time treatment, HTST singkatannya, high temperature short time. Satu lagi low temperature long time. Baik. Apa yang dimaksudkan dengan high temperature short time, low temperature long time ni? Dalam proses pasteurization, okay, dia ada prosesnya adalah dia memanaskan, okay, dia memanaskan makanan yang hendak dipasturkan itu. Jadi proses tu dia ada dua, high temperature short time dan juga low temperature short time. Katakan kalau kita pasturkan makanan itu dengan high temperature, biasanya kalau high temperature ni dia mengambil masa yang lebih singkat lah. This process uses higher heat for less time to kill pathogenic bacteria. For example, milk is pasteurized at 72 degree Celsius untuk 15 saat. So lagi tinggi temperature, lagi rendah masa. Untuk low temperature long time treatment ni pula, temperaturenya makin rendah tetapi masanya lebih panjang. This process uses lower heat for a longer time to kill pathogenic bacteria. Heat dia lebih rendah tapi masanya lebih tinggi. For example, milk is pasteurized at 63 degree Celsius for 30 minutes. Kalau kita menggunakan suhu 63 degree Celsius, dia akan dipasturkan dalam masa 30 minit. Tapi anda kena faham apakah tujuan kita buat pasteurization ini? Pasteurization ataupun pempasturan ini kita buat untuk mematikan bakteria-bakteria patogenik untuk membuatkan makanan itu selamat untuk dimakan. Kalau tak nanti terkena keracunan makanan. Egg substitute, pengganti telur. Efforts to reduce cholesterol in the diet have led to the development of commercial
egg substitute. There are two types, ada dua jenis pengganti kepada telur. Sebab kenapa orang nak cari ganti kepada telur ni? Okay. Sebab telur ni kalau anda makan secara berlebihan, kolesterolnya agak tinggi. Kolesterol tinggi dia boleh menyebabkan masalah kesihatan, dia boleh menyebabkan serangan jantung dan sebagainya. Jadi sebab itulah ada orang menghasilkan produk-produk gantian kepada telur ini. Yang pertama adalah egg substitutes that are made of pasteurized egg whites with the addition of a blend of ingredients to substitute for the egg yolk. Ingat lagi yang saya cakap pada slide yang pertama tu, egg yolk, telur kuning tu dia ada fat dan high kolesterol dekat telur kuning. Sebab itulah dia nak gantikan telur. Telur putih masih digunakan, tetapi telur kuning tu digantikan dengan bahan lain. Sebab dia nak mengurangkan kandungan kolesterol dekat dalam telur tu. Eggless egg substitute that contain no egg product. Teknologi sekarang ni dah begitu canggih. Saya pun pernah tengok dekat dalam Facebook di mana orang dia menghasilkan satu bahan menggunakan kita panggil chemical cocktail. Chemical cocktail ni campuran bahan-bahan kimia ni, tapi yang boleh makan lah. Bahan-bahan kimia yang boleh dimakan ni dicampurkan sampailah dapat satu bahan tu, rasa dia, tekstur dia seakan-akan telur, tapi dia bukan telur. Okay. Tujuannya sama juga untuk mengurangkan kandungan kolesterol di dalam telur. Jadinya dia buat pengganti kepada telur. Understanding eggs. General cooking principle. Okay, prinsip-prinsip asas untuk kita memasak telur. Walaupun hari-hari kita masak telur, goreng telur, rebus telur, tetapi bila anda dah belajar, anda tahu cara-cara masak telur yang betul. The most important rule of egg cookery is simple. Simple je dia kata. Sebenarnya kita nak masak telur ni ada beberapa benda je yang kita kena jaga. Masak telur kita kena mengelakkan suhu yang terlampau tinggi dan juga kita masak dia terlampau lama. Bila kita masak terlampau lama dan dengan heat yang sangat tinggi, dia boleh menyebabkan telur itu akan jadi tough. Dia boleh menyebabkan telur itu berubah warna. Dalam masa yang sama, telur tu pun boleh berubah rasa. Coagulation. Process by which protein become firm usually when heated. Okay. Ini point yang kita dah pernah belajar dulu ya. Eggs coagulate at the following temperatures. Telur ni dia akan coagulate pada suhu-suhu yang dinyatakan ni lah. Okay. Apabila telur whole egg, okay, telur sebiji, bila dipukul, dia akan coagulate lebih kurang pada suhu 69 degree Celsius. Tapi kalau dekat rumah kalau kita masak telur, tak adalah pula kita check dia punya temperature kan. Okay, ini sekadar pengetahuan am je lah untuk anda tahu. Kalau telur putih pula, temperaturenya lebih kurang 60 hingga 65 degree Celsius. Kalau telur kuning sahaja, 62 hingga 70 degree Celsius. Bagi custard ni apa dia? Telur yang dicampur dengan liquid. Okay. Dia akan start to coagulate at 79 to 85 degree Celsius. Bila telur dicampur dengan liquid ni boleh jadi susu, okay, ataupun air, ataupun apa-apa liquid yang lain. Dia akan coagulate pada suhu yang lebih tinggi disebabkan oleh ada bahan tambahan tu. Dia ada bahan tambahan liquid tersebut. Coagulation. An overcooked egg is tough and rubbery. Bila kita masak telur tu terlampau lama, dia akan jadi tough dan juga bergetah. Low temperatures produce the best cooked egg. Sebab itulah kalau masak telur ni, seeloknya kita kawal dia punya api. If egg liquid mixture such as custard and scrambled eggs are overcooked,
the egg solid separate from the liquids or curdle. This is often seen as tough, watery scrambled egg. Kalau siapa yang biasa buat scrambled egg ni kan, kalau anda perasan bila anda masak scrambled egg ataupun telur hancur ni terlampau lama, dia akan keluar air. Okay, dia akan jadi watery, berair. Dia akan keluar dia punya air tu. Sulfur. The familiar green ring you often see in hard cooked eggs is caused by cooking at high temperature or cooking for too long. Telur kenduri yang saya cerita tadi tu, telur rebus kenduri tu, kenapa dia jadi warna kehijau-hijauan kelabu tu? Sebab telur tu direbus dalam masa yang lama. Bila direbus dalam masa yang lama, sulfur tu dia akan start untuk keluar. This ring results when the sulfur in egg whites react with the iron in the yolk to form iron sulfide. So namanya iron sulfide. Yang warna kelabu tu kan, nama dia iron sulfide. Iron sulfide itu terjadi apabila sulfur di dalam telur putih bertindak balas dengan iron di dalam telur kuning. Telur kuning ada iron, telur putih ada sulfur. Bila rebus, kan telur kuning dan telur putih tu kan dia sebenarnya dia bercantum. Okay. Jadi dia akan mula bertindak balas dan menghasilkan di tengah-tengah tu, sebab tu saya kata kat tengah-tengah antara kuning telur dengan putih telur tu nanti dia akan menghasilkan iron sulfide yang berwarna kelabu kehijau-hijauan. Dia ada bau, okey, dia ada bau. Sebab tu kalau anda seorang yang sensitif terhadap rasa dan juga bau, anda akan rasakan bau telur tu kuat. Okey. Jadi macam mana kita nak elakkan daripada terbentuknya iron sulfide ini? Kita hendaklah masak, rebus telur itu mengikut masa yang dicadangkan. Masa tu nanti akan ada pada slide yang berikutnya. Okey, kalau kita nak buat telur rebus hard boiled egg, kalau nak ngam-ngam cantiknya berapa minit? Kalau kita nak kuning telurnya sedikit cair berapa minit? So kejap lagi dia akan ceritakan. Seterusnya, foams. Okay, foams with egg whites are used to give lightness and rising power. When forming egg whites, fat inhibits forming, mild acids help forming. Egg whites from foam better at room temperature. Do not overbeat. Sugar makes foam more stable. Buih-buih telur putih, foam ni bila kita masak, bila kita beat, kita pukul kan, kita panggil kita pukul lah, kita pukul telur putih tu kan. Kita pukul, lama-lama telur putih tu dia akan jadi macam buih. Lepas tu dia akan jadi, kalau ikutkan istilahnya, benda tu namanya mereng. Okey, mereng. Kalau ada yang pernah makan pavlova, kan, pavlova yang warna putih tu kan, pavlova itu dibuat daripada egg white ataupun telur putih. Contoh lain adalah cheesecake, Japanese cheesecake. Japanese cheesecake, okey, nak dapatkan tekstur dia yang jiggly, yang fluffy tu kan, nak dapatkan tekstur dia yang fluffy tu, dia masukkan mereng tu tadi, telur putih yang telah dipukul tu dimasukkan ke dalam Japanese cheesecake tu tadi. So bila dibakar, dia akan jadi fluffy ataupun jiggly tadi tu. Ini adalah beberapa tips. Dia kata bila kita pukul telur putih, bila ada fat ni contohnya macam kita letak minyak ataupun kita letak melted butter, so dia akan menghalang, dia akan mengurangkan kebolehan telur putih itu untuk menjadi foam. Okay. Mild acid yang sedikit membantu dalam foaming tersebut. Contohnya kita perahkan sedikit lemon ataupun lime, so ataupun kita letakkan cuka, dia akan membantu dalam pembentukan buih telur putih tu tadi. Egg whites form better at room temperature. Bila di suhu bilik, dia lebih cantik penghasilan foam dia tu. Do not overbeat.
Konon-kononnya kita pukul telur putih tu makin lama dia makin kembang. Sebenarnya tak. Makin lama kita pukul akan ada satu tahap tu dia akan start untuk split. Bila dia start split tu anda akan nampak foam tu dia dah split ni apa? Dia akan terpisah. Foam tu dia akan terpisah, dia akan keluar liquid dekat bawah tu. Foam tu makin lama dia akan jadi, dia akan destroy. Okay, dia akan hancur. Sugar makes foam more stable. Gula membuatkan meringue ataupun egg white foam tu tadi dia lebih stabil. Dia tak mudah untuk jatuh. Okay. Ni dia. Inilah dia gambarnya. Macam mana cara kita nak membuat egg whites ni? Ni. The whites are just beginning to whip into foam. The whites have reached the soft peak stage. Ini dia nama dia. Macam mana kita nak tahu kita pukul putih telur tu sampai kepada tahap yang ngam-ngam ataupun tahap yang cukup. Okey, caranya adalah bila kita pukul telur putih tu, katakan macam dalam gambar ni kan, macam dalam gambar ni dia pukul kat dalam bowl. Okey, dia pukul dalam bowl, dalam mangkuk besar ni kan. Pukul. Sampai bila nak pukul? Sampai, kalau ikutkan ada satu tips yang saya belajar, sampai bila anda terbalikkan bowl tu, telur putih tu dia tak jatuh. Dia tak mengalir, dia tak jatuh. Dia akan stay dekat dalam bowl tu. So itu adalah tips lah, tips. Okay, kalau anda tengok kat dalam gambar ni, dia kata the whites have reached the firm peak stage. Firm peak stage tu tahap yang paling bagus lah. Note the smooth texture. Whipping beyond this stage will cause the foam to break. Kalau kita pukul dengan lebih lama, bila dia dah sampai tahap yang paling bagus ni, anda pukul lagi, dia akan start untuk pecah. Okay? Dan dia akan jadi liquid balik. Dia akan split. Seterusnya, the term hard-boiled egg is not a good one to use because egg should be simmered instead of boiled. Okay. Walaupun dia kata kat sini, walaupun telur tu kita panggil sebagai hard boiled egg ataupun telur rebus lah, kalau sebenarnya telur rebus. Tapi kalau Mak Saleh ni dia ada nama-nama berbeza. Dia ada hard boiled egg, soft boiled egg, telur rebus, telur separuh masak. Contohnya macam tu. Dia kata tak sesuai digunakan istilah boil sebab telur ni kita tak sesuai untuk masak dia dalam boiling water. Kan kita dah cerita dalam yang topik method of cooking tu. Bila kita kata boiling, water temperature tu kena reach 100 degree Celsius dan buihnya laju kan. Jadinya dia kata tak sesuai kita nak masak, kita nak rebus telur dalam keadaan macam tu. Seeloknya air tu sekadar simmering sahaja. Dia kata pada tahap simmer. Dia panas tapi dia bukan boiling. Bubble. Kalau ingat lagi kan yang saya explain tu, bubble-nya tu ada tapi dia dah kurang. Temperature-nya pun dah kurang sedikit daripada boiling. So dia kata elok kalau direbus dalam simmering water. Inilah masa-masa yang saya kata tu tadi. Berapa minit? Kalau nak buat soft cook egg, medium cook egg dengan hard cook egg. Masa-masa yang diberikan tu itulah 3 hingga 5 minit, 7 hingga 8 minit, 12 hingga 15 minit. Seterusnya, standards of quality for poached egg. Standard quality of poached egg. Macam mana kita nak kata sesuatu poached egg itu mencapai kualiti yang bagus? Bright, shiny appearance, compact, round shape, not spread or flattened, firm but tender whites, warm, liquid yolks. Okay, telur goreng. Fried eggs. Fried eggs are an especially popular breakfast preparation. They should always be cooked to order and serve immediately. Telur goreng ni seeloknya kalau bila ada order baru kita masak. Ataupun kalau kita nak makan baru kita masak. Dia kurang sesuai kalau kita masak awal. The choice of cooking fat is a matter of taste and budget. Paling bagus dia kata kalau nak the best flavour, kita goreng telur itu menggunakan butter. Margarine ataupun oil may be used.
Use bacon fat. Bacon fat ni lah. Bacon ni kalau Mak Saleh lah kan. Tahu kan bacon tu adalah produk ni kan. Produk tak halal. Okay. Bacon. Fried eggs. Sebenarnya telur goreng ni pun kalau ikut yang western punya food, dia ada banyak jenis. Okay, antara contohnya adalah sunny side up, dia ada nama dia. Lepas tu dia ada over easy. Okay, untuk telur goreng tu sendiri pun dia ada banyak jenis. So yang dia tunjukkan contoh ni adalah contoh untuk over easy. Okay, over easy. Lift the handle, okay tak apalah, tengoklah. Dia tunjukkan cara macam mana kita nak flip telur tu tanpa bagi telur tu pecah kuningnya. Okay, bila kita nak masak telur menggunakan griddle. Griddle hari tu saya dah bagi tahu dah, contohnya macam ni lah, flat surface macam nak masak roti canai tu kan. So menggunakan griddle. Tu cara-caranya. Turn them with one smooth motion of the spatula. The left corner of the egg never actually leaves the surface of the griddle. Okay. Kita scoopkan dia. Scoopkan dia bawah telur. Lepas tu kita terbalikkan. Okay, bagi dia terbalik. Slowly and gently. Kalau tak, telur kuning tu dia akan pecah. Ini dia. Fried eggs. Contoh-contoh telur goreng. Ada banyak sebenarnya. Contohnya sunny side up. Okay, dia ada explanation dia. Sunny side up ni apa dia? Basted. Kita ambil hot liquid tu dan kita curahkan dekat atas. Okay, basting dia punya perlakuan tu kita panggil basting. Okay. Over easy yang contoh dalam ni tadi, ni over easy, maksudnya kita terbalikkan dia, dua-dua belah telur tu dia masak. Kalau sunny side up tu, macam mana nak ingat? Macam mana kita nak membezakan sunny side up dengan over easy? Sunny side up, namanya pun sunny. Sunny tu ni, sun. Sun tu adalah matahari. So, bila kita tengok telur yang kita goreng macam biasa kat kedai mamak kan. Kedai mamak tu sunny side up lah. Kalau dia buat telur dia tu, dia masak bahagian bawah, yang dekat atas dia tu, telur dia tu telur goyang, telur kuning dia tu. So itu adalah sunny side up. Telur kuningnya tidak diterbalikkan dan dia masih bergoyang, telur kuning dia tu. White is completely set but yolk is still soft and yellow. Itu yang dia maksudkan. Busted thin film of coagulated white will cover the yolk which should remain liquid. Okay. Kalau busted ni kita nampak yang putih tu macam dalam gambar ni busted dah ni. Okay. Putih dia tu dah masak sikit tapi kuning dia tu masih cair. Okay. Biasanya kita ambil minyak kan, kita goreng telur tu dia pakai fat. So fat yang panas tu kita ambil dan kita curahkan dekat atas. Kita curahkan. Tu basting. Over easy tu yang kita flip tadi tu. So kita masak satu side, bila dah masak satu side kita terbalikkan dia. So masak kedua-duanya. Over medium, masak sehingga the yolk is partially set. Kita masak sampai kuning telur dia tu dah separa masak. Dan over hard adalah kita masak yang biasa-biasa kalau kita makan tu kan, sampai kuning telur dia tu dah memejal sampai dah keras. Okey, itu adalah over hard. Apakah standard quality untuk telur goreng? Telur goreng, okey, ataupun fried eggs, kualitinya the white should be shiny, uniformly set and tender. Putih telur tu haruslah firm tetapi warnanya tidak brown. Tak sampai burn, kita panggil burn lah, burn. Okay. Yolk should be set properly according to desired doneness. Kalau saya suka kuning telur saya tu dia cair sikit. Dia taklah masak sepenuhnya, cair-cair sikit kan. Bila kita cocok tu dia mengalir. Dia punya telur kuning tu. Itulah yang sedap tu. Okay. And then
In other style, okay, thin layer, okay. Relatively compact, standing high and not spread out and thin. Yang ni lah dia nak kata kalau telur. Kali ingat yang saya bagi tahu dalam point yang sebelum ni, kalau kita nak buat telur goreng, kita kena menggunakan telur yang fresh, kualiti yang bagus. Sebab tu dah dia kata, bila kita buat telur goreng, dia akan dapat bentuk dia tu cantik lah. Okay, dia tak spread, dia tak cair. Sebab kalau cair tu dia tak berapa nak cantik dia punya rupanya. Okay, baked eggs. Okay, baked eggs are baked in individual serving dishes. They are also called shirred eggs and eggs on cocotte. Itulah dia nama dia. They may also be baked with or garnished with a variety of meat and sauces. Ada juga orang masak telur dengan cara macam ni. Kita boleh letakkan dia di dalam mangkuk. Kemudian telur itu dimasukkan ke dalam oven untuk kita bake dia. So dia akan dapat tekstur macam ni lah. Okay. Dan dia kata bolehlah kalau kita nak garnish dia atau kita nak hias dia dengan terpulang kalau nak letak daging-daging ke sausage ke macam dalam gambar ni kan. Scrambled eggs, telur hancur. Should be undercooked if they are to be held for volume service. Kita kena masak scrambled egg ni kalau kita nak masak untuk kita nak hold dia untuk satu tempoh jangka masa yang agak lama. Contohnya nak makan tengah hari, makan pukul 12, kita masak dia pukul 11. So sejam kan kita nak hold telur scrambled egg tu. Jadinya telur tu dia kata hendaklah dimasak undercook sedikit sebab bila kita panaskan dia, kita reheat dia, proses memasak tu masih berlaku. Okay, carry over cooking masih berlaku. Do not overcook scrambled egg or hold them for too long. Overcooked eggs are tough and watery. Dia akan jadi tak sedap lah. Bila kita masak dia terlampau lama ataupun kita hold dia terlampau lama, telur tu dia akan hilang dia punya moisture tu. Nanti cuba anda buat scrambled egg. Okay, jangan telur hancur yang anda buat tu, cuba masak dia jangan terlampau lama. Scrambled egg ni dia ada teknik untuk kita buat. Okay, kalau teknik yang betul, scrambled egg ni memang sedap. Walaupun selama ni mungkin kita makan telur hancur yang biasa, tapi kali ni kita buat scrambled egg ataupun telur hancur ni dengan cara yang sebetulnya. So anda akan dapat hasil telur yang lebih sedap. Okay. Seterusnya French omelette. Okay, omelette. 2 elements are necessary for making omelettes. Bila kita nak buat omelette ni, kita perlukan high heat, tapi not too high, bukan terlampau panas, tapi sedikit panas daripada biasa. Kenapa? Apa tujuan kita menggunakan temperature yang sedikit panas daripada yang biasa ni? Sebab kita nak telur omelette kita tu dia dekat bahagian luar, sebab omelette ni nanti akan digulung ataupun dilipat dia jadi bentuk half moon tu kan, separuh bulan tu. Jadi kita nak bahagian tengah dia tu masih basah. Okay, moisture tu masih ada. A condition omelette pan. The pan must have sloping side and be the right size so the omelette can be shaped properly. Okay, kita menggunakan pan yang sesuai sebab telur ni dia akan ikut size pan tu. Kalau besar pan awak tu, so akan jadi besar lah omelette awak. Kalau kecil, akan kecil lah bentuk omelette awak tu. It must be well seasoned or conditioned. Okay. Ni dia kata macam mana cara nak buat French omelette. Okay, maka terhasillah French omelette yang bentuknya tu cantik je kan. Bentuk bujur macam tu. Frittatas. Frittatas and other omelettes. Omelette ni dia ada banyak lagi lah. Dia punya variasi untuk omelette ni. Dia ada American style,
Okay, dia ada French style. Bezanya adalah walaupun dua-dua omelette, tapi American style cara masak dia lain, kalau French style cara masaknya lain dan hasilnya akan jadi sedikit berbeza. Souffle omelette. Okay, frittata. Frittata, bila kita kata frittata, rupanya macam ni. Dia seakan-akan pizza, tapi menggunakan telur dan bahan-bahan yang lain kita masukkan di dalam telur tersebut. A standard entree souffle consists of 3 elements. Okay, so dia kata souffle ni, sebab souffle dia punya main souffle, kalau boleh nampak ni kan, souffle ni, main component of souffle adalah egg, okay, telur. Custard is a liquid that is thickened or set by the coagulation of egg protein. Okay, so dia kata custard ni adalah air, liquid, cecair yang kita pekatkan dia menggunakan telur. Kalau siapa yang pernah masak custard, buat puding custard ke, custard apa ke, so kalau perasan custard kita tu, kita akan letakkan telur. Telur tu fungsinya sebagai thickening agent ataupun agent pemekat. Ada dua jenis custard, dia kata satu adalah stirred custard, which is stirred as it cooks and remain porous. Stirred ni kita kacau kita kacau, tu stirring nama dia, kita kacau, stir. Yang kedua adalah baked custard, which is not stirred and sets firm. Untuk baked custard ni custard yang tidak dikacau. Kalau stirred custard tu kita letakkan custard tu atas api dan kita buka api di bawah tu, lepas tu kita kacau. Bila dia masak, dia akan mengeras. Kalau baked custard tu, liquid tu kita letak dalam satu bekas, lepas tu kita masukkan kat dalam oven. So kita bake custard tu. Custard pun tidak boleh dimasak dengan terlampau lama. Sama juga produk-produk telur ni elok kalau kita tak masak dia terlampau lama lah. Sebab dia akan hilang dia punya kualiti tu. Okay, dia akan hilang moisture-nya. Pancakes and waffle made from pourable batters. Okay, biasanya kalau untuk kita buat pancake dan juga waffle ni, one of the main ingredient dia adalah telur. Sebab itulah rasanya sedap. Kebanyakan benda yang pakai telur ni memang rasa dia sedap. French toast ni roti roti salut telur. Basic French toast consists of slices of bread dipped in batter or of eggs, milk, a little sugar and flavouring. French toast is cooked on a griddle like pancakes. Sama juga French toast ni kalau kita nak masak dia, kita kena pakai griddle. Flat hot iron tu kan. Telur ni biasanya kita makan pada waktu pagi. Kenapa kita makan telur pada waktu pagi? Seperti mana yang kita tahu, telur ni dia membekalkan protein kepada badan kita. So, untuk kita menjalani kehidupan seharian, sebab tu kita perlukan sumber protein di awal pagi. Lepas tu kita nak buat kerja kan. So, protein yang kita dapat daripada telur tersebut akan memberikan kita tenaga untuk kita bekerja sepanjang hari. Biasanya western samalah juga kat Malaysia pun. Bila cakap telur je, biasa kita makan telur ni pada waktu pagi. Sebab tu lah ada roti canai telur. Lepas tu kalau kita makan nasi lemak tu dia ada telur. Lepas tu roti bakar telur goyang kan, telur separuh masak. So banyak produk-produk telur ni dimakan pada waktu pagi disebabkan oleh kandungan proteinnya yang tinggi untuk memberikan tenaga kepada kita sepanjang hari. Jadi untuk slide yang tadi tu, dia menceritakan barang-barang yang lain lah yang biasanya dimakan bersama dengan telur tersebut. Okay, kita ada hot cooked cereals, lepas tu ada cold cereals, okay, cereal ni lah. Okay, seterusnya bacon. Bacon ni diperbuat daripada ni B-A-B-I, babi. So bacon, kalau di luar negara, kalau anda tengok makanan tu ada bacon, janganlah makan. So bacon ni adalah daripada babi. Tetapi, kalau anda pernah makan di Malaysia,
dia ada satu produk yang kita panggil sebagai beef bacon. Kalau beef bacon yang tu kita boleh makan Kalau kat Malaysia lah, dalam konteks dekat Malaysia, kalau kita jumpa beef bacon, dia buat daripada beef ataupun lembu. Ham pun sama. Ham ni pun sebenarnya daripada babi juga. Okey. Tetapi ada orang buat ham ni daripada turkey, burung turkey. So nama ni akan jadi turkey ham. Yang itu boleh, yang tu kita boleh makan. Kalau dia kata bacon, bacon tak boleh. Kalau dia kata ham, ham tak boleh. Beef bacon boleh. Turkey ham boleh. Okay. Telur ni sesuatu yang kita biasa makan. Okay, kita biasa masak. Tapi mungkin sebelum-sebelum ini kita masak dengan cara yang kurang tepat. So apa yang kita belajar tu tadi, dia bagi guideline lah. Dia bagi guideline untuk kita macam mana sepatutnya kita handle telur ataupun eggs. Okay. Telur, bila kita cerita pasal telur, kena ingat telur ini yang kita kena jaga adalah temperature ataupun heat, kemudian cooking time, masa memasak. Telur sensitif bila dia terkena high heat ataupun haba yang terlampau tinggi, dan dia sensitif apabila kita masak dia terlampau lama. Disebabkan oleh telur itu dia ada moisture content. Bila awak masak dia terlampau lama, protein tu dia akan jadi makin memejal, makin pejal, dan moisture tu akan keluar. Alright. Saya share. Kita tengok sama-sama. Before you start to cook eggs, it is important to understand their anatomy. The main parts of an egg are the shell, air cell, membrane, albumin, yolk, and chalaza. The delicate yet tough shell of the egg is very porous, with as many as the delicate membrane, albumin, yolk, and chalaza. Okey, saya nak cerita sikit berkenaan dengan telur. Mungkin tadi saya tak sempat nak cerita berkenaan anatomi telur ni tadi. Telur kuning ni egg yolk. Okey, albumin ni telur putih. Telur putih secara keseluruhan ni kita panggil albumin. Okey, kulit telur ni shell lah. Air cell ni tadi, inilah dia. Makin lama telur tu tak fresh, okey, makin lama usia telur itu, air cell ni dia akan makin besar. Dia akan makin besar. So kalau anda buat telur rebus tu, anda akan tengok lekuk tu makin besar. Kalau telur tu tak fresh. Baik. Kemudian dia ada satu lapisan membrane. Bila anda kopek telur rebus, akan ada satu layer yang nipis tu, kan? Satu layer yang nipis, yang itu adalah membrane. Egg membrane. Okey. Seterusnya adalah chalaza. Chalaza ni, kalau sesiapa yang pernah pecahkan telur, perasan tak dia ada macam satu urat. Urat kadang-kadang dia berwarna kemerah-merahan sikit. Okey, itu adalah tali pusat. Tali pusat kepada egg yolk ini. Okey. Secara mata kasar, kalau kita tengok betul-betul, kadang-kadang boleh nampak chalaza ni. Okey. Alright, so kita teruskan dengan video tersebut. The delicate yet tough shell of the egg is very porous, with as many as 17,000 tiny holes. The pores. Okey. Untuk kulit telur ni pula, kalau nampak kan dia bintik kecil ni, dia sama lebih kurang macam kita punya kulit muka. Inilah dia pore yang kita panggil, P-O-R-E. Okey, lubang-lubang kecil tu. Holes. The pores allow for both air and moisture to pass through the shell. The color of the shell has no effect whatsoever on the quality, flavor, or nutrition of the egg. What makes eggs white or brown is simply the breed of the hen. Just underneath the shell, there is a protective layer called the membrane. As soon as the egg has been laid, the membrane starts to separate from the shell and create an air pocket at the larger end of the egg.
As the egg ages, moisture and carbon dioxide escape and oxygen is absorbed. In turn, the air pocket becomes larger. The white part of the egg, called the albumin, provides protection for the yolk and makes up for about 2/3 of the egg's weight. The albumin mainly consists of a thin and thick white, which you can clearly see here. This Okey, yang ini adalah chalazé tadi tu. Okey. Dia punya apa nama? Tali pusat. Tali pusat yang menyambungkan antara egg yolk dengan egg white. portion of the egg contains more than half of the protein in the entire egg and has no fat. The yolk is approximately 1/3 of the egg's total weight and contains all of the fat. It is also rich in protein, but contains more vitamins and minerals than the egg white. The yolk also contains lecithin, the product responsible for the emulsification of many dressings and sauces. The color of the yolk depends on the feed given to the hen and ranges from light yellow to bright orange. The chalazae are the thick, twisted strands of egg white that secure the yolk in place. These are not imperfections and do not need to be removed. Sometimes you will see blood spots in an egg. These are caused by a ruptured blood vessel during the formation of the egg. Okey, yang ni yang saya kata ni, yang berwarna merah kecil ni, kadang-kadang kita pecahkan telur dia ada ni sebabkan oleh itulah dia punya tali pusat tu. Chalazé tu tadi. It does not indicate that the egg is unsafe to eat, but can be removed using the tip of a knife. I'm Chef Mudd, and I'm going to do cook some eggs for you today. We're going to start off with a poached egg. In our poaching liquid, we put a teaspoon of salt and 2 teaspoons of vinegar, white vinegar. Now, the vinegar is there to get the egg to coagulate a little sooner because we're looking for a nice round shape on that egg. We don't want it to spread, so that's the reason for the vinegar. Now, I'm going to break the egg into a bowl for 2 reasons. One, I want to make sure obviously if the yolk breaks, I can't use it for the poach. And second, I can see if I've got any egg chips in there, so I have a nice bowl. Now, I've got the water right where I want it. It's not boiling. It's just below boil. It's 160 to 180 right in there. You don't really want any bubbling like you would a boiled egg. And when you put the egg in there, we want to drop it down easily and let it slide, and then leave it alone. Okay? Now, while we're talking about eggs and cook them in water, we talk about boiling eggs. My recipe to boil eggs is I put the eggs in the pot with cold water, just cover them, just barely cover them. I add about 2 tablespoons of salt, and the salt is there to make the egg peel better, okay? And now I'll bring that up to a boil, and then I turn it down to a simmer. So we say boiled eggs, but really we want to simmer them, because if they boil them, you've ever seen that little purple that gets around the yolk, which doesn't affect the flavor, but it doesn't help the looks of the egg much. So you want to simmer them 15 minutes, turn them off, and then shell them. Or if you're going to store them, you can store them for a week. All right, we're going to let that poach. While that's going, we'll do 2 eggs, or an egg over here. I want to start with my skillet, and I'm using clarified butter. That's had all the water and solids removed from it so that it doesn't stick. Here again, I'm going to crack the egg into a bowl. If I'm working in a restaurant, if that egg cracked, I would save that one back and use it for scrambled. But for egg over, you never send that out to a guest if the yolk is broken. All right? So I want enough fat in here to do the job, but I don't want it, I'm going to flip it, so obviously I don't want to flip it and get it on myself, and I don't want to send somebody out an egg that looks like it's swimming in butter. So I'm going to try to pour that right into where the fat is. Now, when we're frying eggs, you want
It's cooking a little bit fast, so I'm going to bring it back and just let it calm down for a second here. I don't want brown edges. And next, here again, I want to leave it alone. I'm looking for it to solidify. The tendency for a lot of people is to mess with them too much. Just let it solidify, leave it alone. Now, I want to get that yolk right out here in the front, because when I flip, I'm going to go like this. All right. So once I flipped it, if I go approximately a minute, I'm going to have overlight. Today, we mostly, with Board of Health regulations, we look more for over medium. We like that white to be done and the yolk warm but still running. So we're just about there. So overlight would be right now. You can see that white is still a little soft. I'm going to let that cook. I just don't want those edges to brown. All right, 1 over medium. Now, a way that I've taught when I teach eggs, the flipping part is all in the wrist. So I always taught people to start them off with a piece of bread. It's a lot messier if it doesn't flip just right. If you can flip that, you're going to get good at flipping the eggs. Okay, so that's a good way to start out trying it out. All right, our poached egg. Right now, I'm just going to make sure it's not stuck to the bottom. So if that water is just right, usually you're looking at 4 to 5 minutes on poached egg. Here again, poached egg, you want a nice round shape. You want the white done, but you want the yolk still to be flow out when you cut into it. Okay, we're going to do omelet 2 styles. First is the frittata style. Frittata is actually an open face omelet where you cook the ingredients in the egg. This we're going to cook the ingredients in the egg, but we are going to fold it, so that's frittata style. That style, I'm going to make a Denver omelet, or you might call it a Western omelet if you add cheese. So I've got peppers, which I've already sauteed these, so they're not going to, all they have to do is really get warm at this stage. Peppers, onion, and ham. So you're going to use a little more butter here than you would with eggs over. And you just really want to get these to cook a little bit and get those flavors to marry. So I'm doing a 3-egg omelet. I've got the eggs already cracked here. Everything's hot, ready to go. Add my egg. Got a heat-proof spatula. And as you see the egg coming up on the edge, you pull it into the middle and let the raw egg flow out. In. Which really speeds things up. So just keep letting the raw egg come in. Until we've got it pretty well solid. Got to have enough solidity there where I can flip it, but I don't really want it to get real browned. All right, flip it. I'm going to flatten that out. It's a little bit. I've got a little bit of raw there in the center, so I'll just make a couple little cuts there. Let the heat get through. Now, one thing I wanted to make sure we brought up is putting cheese in an omelet. You never put the cheese in the omelet when you're putting the ingredients in, because that's what'll make it stick. And cooking breakfast, cooking eggs, that is your worst enemy, is food sticking. So I'll put the cheese in now, and I'm going to fold the omelet onto the pan. And there we have a Denver omelet frittata style. All right, next we're going to do one French style. The French style is similar, except the ingredients are put inside the omelet and then garnished with a little on the outside. So you'll see the difference. All right, so this is going to be a 3-egg omelet also.
pretty much the same method as you see it coming up the top. You're going to pull back. It's almost like scrambling, but not quite as, don't get it quite as vigorous with it as you would if you were scrambling. So here again, I'm looking for that solid. Just keep bringing my raw in. I think it might be a tad dry. I'm going to add just a little butter. Flip. Now I've got my ingredients already sauteed here. Put those in the center. Flip your omelet. Center it up on the plate. I'm going to make a little crease cut right here. And I'm going to put a little more of that, the filling on top as a garnish. French style omelet. So you can see the difference. No browning, a little softer, and of course the filling is not cooked in with the eggs. Okay, now the poached eggs. Should be getting pretty close. We want that to be similar to the eggs over medium in that you want the white done. So you want a nice firm round white that's cooked, and you want the yolk to still run. And you can see that's what we have there. Now, commercially, if I were doing this, if I wanted to do this ahead of time, let's say for instance I was doing eggs Benedict, I could take them to this stage, drop it in cold water, maybe a little ice in there, cool them off, shock them, and then I could get quite a few of them. I could maybe make 2 dozen of them up ahead, where this isn't something you could do a la minute or at the last minute in a kitchen. So there we have our poached egg. You see we have a nice round where that vinegar helped to coagulate that egg white. Nice and round, it's firm, the yolk is still soft. And then we have our omelet frittata style, Western omelet frittata style, and then the Western omelet French style, the difference being that one has the ingredients cooked in it, the other doesn't, and then we have egg over meat.